poi Matira. Ha ni masuk ke satu pula terangkat ni. Orpeh yang orpeh jahat. Oh. Aduh ni, aduh ni. LCV8 lama tak hidup ni, bateri kong. Ini motor saya panggil motor wakaf. Kawan-kawan ni, ni Syamin nak bawa LCV8. Cerita dia semalam, semalam kami pi hantar motor Syamin rumah Basyam. Itu kan Syamin dah hantar motor dia pi buat. So motor dia ada api butui-butui. So kami malas nak buat, kami hantar kat Basyam. Sebab apa? Basyam yang buat motor tu. So Basyam yang akan cek balik lah. Basyam kata apa-apa boleh main kat dia. Lepas tu malam-malam nak start tak boleh. Start lah dia buat balik warna 16 dia. Hari ni dia tolak jump start boleh terik. Tolak-tolak lah. Bateri kong terik kan. Bateri saya ni bukan ada masalah. Motor saya sebab short ni. Hari ni short. Yang ni sebab saya tak post silikon belakang. Lepas tu dia masuk air. Dia short tu yang dia kacau bateri. Timing cooldown function. Wah bunyi dia. Oh, bunyi garang kan. Ha? Nak bantu konfok? Boleh. Dia kacau tu? Ha? Kacau inner bawah? Tak. Ha? Kacau apa? Inner ha? Motor ni full accessory lah geng. Tak full lah. Bracket ESR, arm hypertech, screw goal, disc screw goal, hard pocket screw goal, rim 3 batang, tayar dah kecil, cover set Exciter GP. Bagat masih ori je lah. Tak tahu kan nanti berhubung dengan custom lah bawa ni. Pai mati lah. Ajak ni. Baru buji mati lah. Dah berarti tak kuat tau. Antai pusing daya, masuk gear 2 gear dekat depan semua. Motor ni saya tak pernah buka je pun. Abang Syam buat last dulu, tak pernah buka je. Dia nak, tak tahu nak rosak bila. Adakah hari ni? Tak mahu. Tukar bateri, tukar bateri. Bateri dia tak ada power lah ni. Ha? Tapi plug dia pula. More dah bawa plug dia. Tak apa. Buka. Tukar pula. Okey lah. Ramai bagi tahu. Ramai apa share dengan saya. SUV buat aspek lain. 65. Saya pun ni 62. Takkan tak rosak lagi. Tak tahulah kan. Tunggu dia rosak dulu kot. Tunggu dia rosak dulu. Baru saya plan nak buat. 65 ke 70 ke kan. Cik, 70 ke. Sekarang lah kita layan tu dia punya 62. Jom lah tukar bateri tu lah. Halo geng. Tak apa, jangan risau. Tadi video pagi tadi yang kata LCV8 tu tak boleh start. Boleh start dah. Lama tak naik, risau lah. Alright. Okay. 1 to 5. Apa lagi eh, nak buat projek 1 to 5 ni ya? Apa ada idea ke? Ha? Apa rasa ada idea apa-apa? Ada tak? Kan? Amkin drag, kopi-kopi. Kopi kemilu. Tapi tayar besar ni cantik ya. Ada tayar besar ni, arm ni tak cepat bengkok lah kan? Lama. Saya ni 1 to 5 saya akan start hari-hari. Kan? Akan start hari-hari ya 1 to 5 ni. Dia risau lah. Cik, risau. Bismillahirrahmanirrahim. Ni tak start semalam, tak start sehari. Adakah sekali start ataupun 3 kali start? Tengok saya. Bismillahirrahmanirrahim. Air ringan tengku tadi bawah. Haa, pai. Alhamdulillah. Ini yang terbaik. Haa, ujung ada basah, geng. Oh, setting basah, setting bubuk. Setting ni, insyaAllah tak jam. Tapi plug
Kalau basah sangat tak boleh, tapi ni okey lah ni. So biar kita start dulu. 1 to 5. Ada yang komen suruh saya bawa carrier balik. Carrier saya tak dapat tu. Saya ada carrier hitam lah. Mana carrier hitam lah? Haa, tu atas tu. Carrier hitam. Saya pakai carrier hitam lah. Ada yang kata suruh repair balik cover set. Nanti lah saya repair. Oh, waktu pasal saya okey lah. Okey, bunyi pun semua okey. Two stroke. Terbaik. Memang best. Hai, rasa nak ronda-ronda. Tak boleh, nak kena ambil bini lagi. Tak boleh ronda. Nak kena ambil bini. Kalau ronda lagi, pay. Kan? 1 to 5, idea pun sedap lah. Aduh, hak tu dah yang steam 1 to 5 tu kan. Tu yang steam 1 to 5 tu kan. Belum lagi RZ. Tak payah tu RZ member saya. Saya bawa, saya start. Allah, RZ lagi lembut engine dia. Sebab engine 135 aku tau. Lagi lembut, double R saya bisa start. Lagi best, engine besar. 24. Semoga ada rezeki lah. Cik, alright. Tapi saya ni sekarang ni sajalah tengok kat TikTok kan. Dia berkata lebih besarlah kan budak-budak TikTok kan. Dia berkata nak ada 2024, adakah 1 to 5 ke comeback? Cik, sebab kan sebenarnya 1 to 5 ni dia motor yang tak ada comeback. Bukan tak ada comeback, macam mana? Ada comeback tapi dia tak hype macam RZ. Hampa setuju ke tak setuju? Kalau hampa setuju okey, hampa tak setuju pun saya okey. Dia tak ada hype dekat motor ni. RZ, semua orang nak beli RZ. Tapi 1 to 5 tak ada pun nak beli. Sebab apa? Mungkin sebab minyak parok orang. Lepas tu satu lagi benda yang saya ada tengok kat TikTok kan. Lepas tu ada juga orang kata sekarang ni tengah duk buat macam satu gerakan. Cik, gerakan tahu motor apa pula? Okay, bukan Y16, bukan RS. Ni ada adik saya. Tahu motor apa? EX5. Hai, selawat lagi Ustaz Ahmad Yusof. Dia nak buat ride katanya. Ride nak ke masjid. Oh, itu kita kena sokong. So EX5 comeback. Itu saya dah buat start dah. Itu dah cuci carburetor, dah tukar pelang, dah. Yang tu ya, engine tak pernah buka ke ni. Saya tak kerti lah overhaul apa EFI. Saya kerti overhaul 1 to 5 1 to 5, saya kerti overhaul EFI. Susah geng overhaul EFI. Tapi saya dah berjaya overhaul ni dah. Tak laju tapi hidup yang betul ni ya, dah berjaya dah. Hat tu pun dah berjaya overhaul dah. Dah siap pergi ride dah, dah lulus dah pun. Senang overhaul ni. Tapi tak tahu lah nak overhaul tak overhaul. Tapi rasa tak overhaul lagi. Motor duduk okey. Orang kata motor duduk okey, tak payah duduk kata tangan kan. Last start yang hari tu, nampak tengok video lama kan. Last start, lepas tu saya tak start dah. Tak tahu habis start ni. Bateri pun tak ada. Ada bateri ni. EFI saya ni habuk lah. Bateri pun tak ada. Meter kopi geng. Ni dulu lah yang sedut gila buat konten tu. Boleh start tau. Start biar. Bismillahirrahmanirrahim. Risau sebab dia buat minyak direct ni. Saya buat minyak direct. Carburetor Chris. Tu dia cerita dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kerah pula. Pai. Jangan kata lekat. Hey, boleh start. Hey. Mesti jalan. Mesti jalan. Ada keluar asap tak? Hey, okey. Wah, boleh start. Nak comeback ke? Sebab lah ni ada satu gerakan. Dia pun kata comeback balik main EFI. Yang apa rasa macam mana?
EFI saya ni last makeup ni macam ni lah dia. Saya dia tanya lah geng-geng Red Squad, dia kata EFI abang buat balik, bagi lawa, jangan pakai macam ni. Dia kata huduh. Entahlah, saya pun entahlah. Mungkin buat kepok putih balik, cover set baru, Azober dah bangsawan tu Azober. Azober dah RCB kan, takkan nak tukar yang standard kan. Azober ni lah padu kan. Azor sapido kalau buat Azor standard. Azor ni dia bising sikit lah dengan bunyi pun betau. Kan. Ini lama tak start ni biar dia running dulu. Sama RAM ni. Meter jahat ah, meter jahat lah geng. RPM semua dah. Kan. RPM saya biasa RAM tu sampai 15,000. Sebab wire dia ni connect ke coil plug kot. Bau minyak. Bau minyak. Ada bau minyak, minyak busuk. Minyak petrol busuk. Busuk tu eh. Minyak dah ni lah. Oh, minyak pun kelip. Terus tergerak, geng. Oh. Pui. Pui. Terus tergerak. Sat. Oh, tak main balik. Oh, punggah. Oh. Tak main balik, patut macam ni. Ha, sudah. Patut sini. Ha. Bau clean. Ha. Ni kalau aku start sini mengerang ni. Jap, start ni. Ada motor tapi tak buat. Okay, kita try ya. Oh. Ha, ni tak boleh ni. Ha, ni masuk kita tu pula terangkat ni. Oh, RPM jahat tau. Oh. Aduh. Saya mesti dapat jatuh ah. Oh, jahat ni. Oh, tak boleh carburetor tak boleh. Rotor ke kah carburetor dengan tukang ni? Ataupun servis carburetor check balik ah. Ayuh, ini masya-Allah punya. So 2024 ni apa asas nak saya buat apa? Saya pun sebenarnya tengah buntu ni. Okey. Sebab sekarang ni saya dengan fokus kat bengkel sebenarnya. Kan? So bila buat kat bengkel, kalau nak buat konten tu berlambak lah. Customer duk main tukar barang kan. Tapi kita hormati customer lah. Kadang-kadang customer ada yang suka masuk video. Kadang-kadang customer tak suka masuk video kan. Sekejap bila saya buat video sekejap, Syami seorang buat kerja kan. Tak boleh lah kan. Ha. So saya kena buat kerja. Takkan bos tak buat kerja. Ha. Untung mau. Tak mau buat kerja tak mau. Tak boleh. Right. 125 dah memang dia dah 125 dan inilah 85. 2024 berasa macam nak 125 kita buat sikit ke 125 ni sedap lah ni. Saya pun tak tahu nak buat apa. Takkan nak overhaul balik buat pasang jet 2. Jet 2 pasang sangat kot. Jet 1 85 kot no. Y16 pak tengok juga Y16. Tanya. Tapi mesti ada yang akan komen abang saya nak Y16. Tapi yang kadang-kadang komen tu seorang lah. Tapi tak apalah, seorang pun saya layan je. Y16 ni dah handsome dah. Nak apa lagi Y16 kan. Habis kuat saya tukar cover set lah kan. Rim dah 3 batang dah. Dah kecil dah. Dah lowered dah. Habis kuat Y16 ni kalau saya nak buat pun cover set baru. And then lepas tu up spec. Okay. Tukar arm standard balik ke. Buat spec 63 ke kan. Buat sendiri lah geng. Kan sekarang ni kita buat sendiri lah. Laju tak laju belakang kiram. Yang penting motor hidup dan juga motor tahem. Laju tak laju makan kiram. Nak laju saya hantam kat pomem. Ni pun tak laju pun, tapi tahan lah, okey lah. Tahan tu saya mau kan. Laju tu nanti kan. EFI ni apa-apa rasa on tak on EFI. Kalau hampa on hampa tolong share video ni banyak-banyak sat. Cewan. Share kak kawan-kawan hangpa, apa berita kawan hangpa? Weh, hang masuk sat video dia ni, hang tengok sat video dia ni. Hang komen sat kat dalam video ni, bang, EFI buat ni. Hangpa komen. Saya buat EFI. Kan? Ha, EFI saya ni macam ni lah. Current condition. Exhaust Apido Block 53, head standard porting, carburetor Chris, rim FG 505. Kan 505 saya lupa dah. Tayar besar, Azober, RCB, cover set, pakai stiker macam Vietnam, kepot hitam, meter umur kopi.
tu tersangkut. Side mirror belah kiri. Tak ada tak ada hari mana side mirror mana orang belah kiri, orang belah kanan. Ha, okey. Hampa komen Sat. Hampa komen Sat, hampa share video ni Sat, tolong saya. Kan. Kalau betul pun masih bagi file lah. Takut yang berkata bang, file boring ya bang. Kan tak yalah, main motor lain lah kan. Kan, mana tahu kan. Ha, konten bengkel kalau ada saya buat konten lah. Kalau tak ada, tak ada lah. Bengkel sebenarnya, bengkel beroperasi seperti biasa lah. Macam apa tengok lah, siapa-siapa yang nak main untuk support saya punya bengkel, boleh main lah. Kah. Tapi, kalau nak main modi tu, saya pun dah beritahu kan di video-video lepas, saya tak ambil slot lagi modi kan. Ha, cuma dah ada beberapa orang lah main kata nak tukar cam apa lah tu, saya boleh layan lagi lah. Okay. So, kalau nak main servis punya enjin nanti, saya nak pergi stop punya enjin, nak pergi jumpa abang bawa YP. Ha, dia baru balik dari saya border, so nak pergi jumpa dia. Okay. So, kalau hampa ada apa-apa konten yang menarik, apa komen lah. Okay, kalau konten EFI ni yang hampa nak saya buat, komen. Alright. Gitu saja. Alright. Okay lah. So, saya pasal video sampai sekarang ikut. Video ini simple. Sembang-sembang. Apa tu? Sembang-sembang. Pak teh. Sembang-sembang ya. Okay. One, two, five, lulus. EFI ni. Aduh. Masih baik lah. Aku tak buat keluar. Nak pergi bawa tidak lagi. Ram-ram-ram tu Willy. Huh. Ini seram ni, man. Ni EFI bini saya, bukan EFI saya. Apa-apa takut, siapa yang follow lama tahu ni EFI bini saya. Dulu EFI bini saya standard, dapat kat saya. Lepas tu tak naik. Aduh, marah bini saya ni. Okeylah, so saya pause video pun sampai sekian ikut. Terima kasih menonton dan seperti biasa, jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Jumpa anda semua di next video. Alright, assalamualaikum. Bye-bye.